أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اما بعد <tuh> Baik. Tajuk seterusnya bab yang ketiga ni kan. Seterusnya bab yang ketiga. Berkenaan dengan kata nama khas. Ataupun dalam bahasa Arab kita panggil isim makrifah. Bawah ni kan ada isim makrifah. So dua cara kita boleh tulis. Satu ismu makrifatun. Satu lagi kita masukkan alif lam al ismu al ma'rifatu. Tapi biasanya kalau tajuk macam yang saya sebut sebelum ni kita gunakan alif lam lah. Al ismu al ma'rifah. Kata nama khusus. Minggu lepas pun saya sebut tujuan kita belajar awal-awal ni nakirah isim ni. Nakirah dan juga makrifah yang kata nama umum yang kata nama khusus ataupun khas tujuannya ialah untuk kita buat ayat selagi mana kita tak tahu mana kata nama makrifah mana kata nama nak kira maka kemungkinan besar kita silap dalam membuat ayat Karena Arab dia sangat menitik beratkan betul dari sudut grammar lah. Antara rule dia, antara peraturan dia, kalau kita nak buat ayat, ayat tu mesti bermula dengan kata nama khas. Ya ni. Kalau kita nak mulakan dulu dengan kata nama. Kalau kita nak mulakan dulu dengan kata nama, ayat kita mesti bermula dengan kata nama khas. Contohnya kan, kita ada perkataan rojulun, Lelaki. Ni khaskan am. Am yang kita belajar minggu lepas. Nak kira. Hari ni kita akan belajar dia ni akan jadi khusus dengan kita menambahkan alif lam menjadi ar-rujulun. Jadi kalau kita nak start ayat dengan menggunakan lelaki, kita tak boleh guna yang ni kita kena guna yang yang ni. Untuk peringkat awal lah. Ini asas dia. Asas dia. Nanti dia akan jadi tunggal langgang juga. Dia akan jadi boleh tak boleh lah. Tapi yang asas dia yang ni. Untuk peringkat awal. Barulah boleh kita tahu. Nanti kalau berlaku pertukaran. Artinya kita tahu pertukaran itu disebabkan oleh faktor-faktor lain. Bukan faktor yang asas. Bukannya rule-nya yang asas. Bahasa Arab dia tak sama dengan bahasa Malaysia, tak sama dengan bahasa Inggeris. Ayat dia boleh bermula dengan kata nama boleh bermula dengan kata kata kerja. Contohnya Zaid pergi Zaid telah pergi kan? Boleh telah pergi Zaid. So dua-dua fasih. Dua-dua ni memang diterima dan memang menjadi kebiasaan orang Arab memang bercakap macam tu. Kalau kita tak kan, ayat kita yang asasnya ataupun Inggeris pun Zaid went. Ha, kalau sastra-sastra poetry ke kita tak tahulah itu. Tapi yang asasnya inilah. Bukannya kita letak tajuk ni sembarangan bukan kita buat tajuk ni kena nakirah dulu kena makrifah kemudian bab yang keempat baru kita buat ayat kata nama khas sama saja dengan bahasa-bahasa lain ada kata nama khas bahasa Arab pun ada kata nama khas cuma Arab ni dia lebih sikit dia ada tanda kita dalam bahasa Melayu biasanya tanda dia huruf besar eh? untuk nama orang. Nama binatang yang kita jadikan dia kata nama khas. Dalam cerita-cerita kan sang kancil itu, itu dia besar kan. Kata nama khas. Ataupun kancil ni kita kata nama kereta kan. Melayu, bangsa, proton saga, kenderaan. Apa-apa sajalah yang melibatkan orang ke, haiwan ke, benda ke, institusi ke, undang-undang ke, bangsa ke, bahasa ke, apa-apa saja yang dianggap sebagai khusus maka diletakkan dia dalam kelompok kata nama khas. Jadi Arak sebutnya isim makrifah tadi kan ataupun al-ismu makrifah. Ha, ini bahasa Inggeris lah. Definite noun. Okay, untuk kata nama khas ada dua jenis dalam bahasa Arab. Satu ada alif lam. Satu lagi tidak ada alif lam. Contohnya tadilah kita masukkan Ar-Rajulu Al Al-Kitabu Al-Quranu Alif Lam ni Ada Alif Lam Ada yang tak ada Alif Lam seperti nama orang eh? Tak Tadi nama siapa? Zaid kan? Al Zaidun Aliun So dua-dua ni nanti kita akan jelaskan. Satu persatu. Baik. Yang pertama sekali. Kita masuk. Kata nama khas yang ada alif lam. Maknanya dia jadi khas ni disebabkan faktor alif lam. Semua kata nama dan kata sifat yang kita belajar pada minggu lepas. Semuanya ada tanwin kan? Oh julun. Lagi. Kalau kata sifat. Tawilun kan? Kata nama ataupun kata sifat ni layak ditambah alif lam. Untuk memakrifahkan dia. Untuk menjadikan dia khusus. Jadi kalau rojulun tu a man. Seorang lelaki yang tidak diketahui siapa-siapa. Kalau kita merujuk kepada lelaki yang tertentu. Lelaki itu. Lelaki tersebut. Lelaki yang saya maksudkan itu Maka kita akan masukkan dia alif lam So alif lam Tanda bagi Khas Tanwi Tanda bagi umum So mana boleh Dalam masa yang sama ada dua tanda pada satu kalimah Tak boleh kan Jadi bila Tanda khusus masuk Tanda umum akan di, Digugurkan Maka dengan sebab itulah apabila alif lam ni masuk kepada kata nama umum ataupun kata sifat umum maka tanwin dia akan digugurkan. Jadilah kitabun tadi a book contohnya a book tadi ar-rajulun kan? Ar Rajulun jadi ar-rajulu. Kalau kitabun buku buku mana-mana tak tahu buku mana-mana. A book aja sebuah buku yang tidak diketahui, buku mana-mana. So, bila masuk alif lam, dia jadi the lah. The book. Ha, ini kebetulan orang putih kan? Dia sama dengan Arab. Dia ada yang umum, eh? dia ada yang khusus, the. So, Arab pun ada. Ada kata nama yang bukan khusus. Dia ada tanwin. Dia ada tanwin tapi dia bukan khusus. So, dia buku yang umum masuk alif lam jadi alkitab tanwin tadi akan hilang jadi tidak bertanwin alkitabu so boleh kita terjemah buku tersebut buku ini buku itu bergantung kepada konteks ayat tak nak terjemah pun tak apa kalau semua orang sudah mengetahuinya kalau kita terjemah itu, itu, itu tersebut bahasa Malaysia kita, susahlah, susah lah. Tak betul lah pula, jadi tak sedap lah pula. Tapi untuk belajar, kita memang tulis lah kalau untuk belajar. Buku itu, buku tersebut, buku ini. Alkitab tadi kita kata boleh. Buku sahaja. Boleh makna buku sahaja. tapi penulis sudah tahu ataupun penutup tu sudah tahu. Buku yang dia maksudkan itulah buku yang ter yang tertentu. Baik. Boleh dah Alif Lam ni, dia masuk kepada isim ma'rifah. Contohnya tadi Zaidun kan. Zaidun ni nama orang. Eh? Dia khusus. Dia dah khusus dah. Boleh tak kita masuk tanda khusus lagi? Alif Lam. Tak boleh. Eh? Buku asalnya memang tak boleh. Kalau kita kata itu Zaid tu kan. Zaid tu seorang je. Zaid tu kemudian kita pergi masuk alif lam Tak boleh Melainkan kalau Zaid tu ada 2-3 orang Zaid yang pertama, Zaid yang kedua, Zaid yang ketiga, Zaid yang keempat Jadi umum lah pula kan Jadi umum lah Jadi banyak tu jadi umum So kita nak tentukan macam mana Zaid yang pertama, Zaid yang kedua, Zaid yang ketiga Kita nak cakap orang Mesti lah kita masuk alif lam lah Contohnya kita kata Zaid yang pertama Tak boleh kita tulis Zaidun Al-Awwal pula kan kerana kita nak rojok pada Zaid yang banyak tu, kita masuk ke Zaid yang pertama. Termasuk masuk Lam. Az-Zaidu al al-awwalu. The first Zaid. Kemudian the second Zaid. Az-Zaidu as-sani. The third Zaid. Zaid yang ketiga. Az-Zaidu as-salisu. Ni Zaid ni yang ketiga ni. Yang ni yang pertama. Al-awwalu. As-sani. Al-awwalu as-sani as-salisu kata sifat. So bila kata sifat ni dia duduk selepas kata nama ya dia akan sifatkanlah Zaidu al-awwalu az-zaidu as-sani az az-zaidu as az salisu so, Contohnya ayat ni. kita tak belajar lagi ayat kan? Tak apalah. Kita tolong terjemah. Contohnya kita buat ayat, kita kata Zaid yang ini haza zaidu tu dah masuk alif lam dah. Lebih mulia asyrafu min daripada Zalika Zaidu. Zaid itu. Terjemah lafzi, itu Zaid. Ini Zaid lebih mulia daripada itu Zaid. Nah, itu jadi orang yang baru belajar bahasa Malaysia daripada negara dua lah. Ini buku banyak cantik lah. Itu awak punya buku. Itu awak punya anak. So dia tak fasih. Dia terjemah dengan bahasa dia. So harap dia guna kalau tunjuk itu ini ni itu ini dulu. Kalau kita kan Zaid ini. Suara so, sebut ini Zaid. Kalau kita Zaid itu dia ada. Kalau dia ni sama dengan Inggeris kan. This Zaid. Ini that Zaid. Sama. So kadang-kadang bahasa kita di tempat yang tertentu dia sama dengan Arab. Susunan dia Kadang-kadang tu di tempat yang lain dia tak sama dengan dengan Arab. So, dalam kes tunjuk-tunjuk ni, ini itu ini itu, ha dia tak sama dengan Arab, terbalik. So maknanya kalau kita jumpalah nanti kan dalam teks dan te -tek nanti kita dah pandai dah belajar bahasa Arab, janganlah kita kata eh, ini salah. Zaid ni nama khas dia mana boleh masuk alif lam. Tak semestinya. Kebiasaannya memang tak, huh? tak boleh. Kalau buat perbandingan Zaid tu banyak boleh dah. Di, diizinkan. Ha, yang ni yang saya sebut tadi, tanwin akan digugurkan bila alif lam masuk kepada isim nakira. Alif lam masuk kepada isim yang bermakna umum. Ini tanda, ya? tanda makrifah kan? Ini tanda makrifah. Yang ni tanda, tanda nakira, tanda umum. So dia tak boleh bertembung. Tak boleh bertemu. Masuk aja nanti dia akan gugur tanwin. Akan menjadi al-babu. Terjemahan dia pintu itu, pintu tersebut. Pintu yang dimaksudkan oleh sipulan-sipulan tu. Dah lah. The Al plus baitun. Al baitu. Al plus rajulun. Ar rajulu. Ha, yang ni kena, kena pastikan lah. Eh. Mana alif lam syamsiah. Mana alif lam komariah. So kalau Qamariyah sini kita baca al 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 kan. Kalau Syamsiyah so kita lompat terus gabung dengan huruf selepas lam. Ar. Ini alif lam Syamsiyah. Ar rajulu the man rumah itu the house. Wogar Urdu pun tak ada ni. Dia punya, ni terjemah lafzi aja. Tapi dia nak spesifik tu, dia pun tak ada kalimah partikel yang tertentu untuk menunjukkan. The. Al plus waladun, al waladu. Budak lelaki itu. The boy. A nahrun. Nahrun. Sungai kan? A river. Nanti kalau masuk alif lam an-nahru. So nun dia akan jadi alif lam syamsiyah. Ada sabdu lah. An-nahru. So sungai jadi the the river. Tapi dalam literature kadang the river tu dia terjemah this river, that river. Ikut sedap penulis tu lah. Kalau sibuk the, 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 the saja macam kita. Ini, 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 ini saja dia tukar jadi itu. Tukar jadi tersebut. Tak sedap dia kata. So bahru si kan? Laut. So laut. Ini nakirah kan? Bertemu dengan alif lam. Tanda makrifah. So tanwi yang kehilang hilang jadi al bahru. The lah. The laut ni. The sea. Laut itu. Kitab tadi. Al plus kitab jadi al kitabu. Buku itu. The book. Al plus syari'un. Campur dengan syari'un jadi asyari'un. The street. Kursi. Ini a chair kan? Masuk alif lan jadi the lah. The chair. So kursi itu. Kursi tersebut syayun. Ada satu tempat tu ada sabdu. Tak ingat lah kat mana. eh Syayun tulis kan? Eh, ini salah. Syayun. Syayun Teh kan Yang ni Asyayun as Teh itu Kopi Kahwatun Masuk alif lam Ilan tanwin Al-kahwatu Kopi itu Finjanu nakirah Sebab ada tanwin Masuk alif lam tanda makrifah Al-finjanu Ilang tanwin Terjemahan dia cawan itu the cup. Ia asas. Seterusnya, kata sifat makrifah. Kata sifat yang awal ialah nakira. Kata sifat yang umum. Sifat kita tak terjemah lah. The kan sebab dia sifat. Sifat ni dia hanya menerangkan benda lain. Tapi untuk nampak alif lam tu, kita masukkan sini itu, itu, itu. Tapi dia tak perlulah. Sebabnya kata sifat dia tak berdiri sendiri, dia mesti kena attach dengan benda yang dia sifatkan. Sekali sebut aja. Misalnya kita sebut the good boy kan? Bukannya the good the boy. Ah ini susunan arah. Kena macam ni, the good the boy. Jadi oleh kerana kata sifat ni termasuk isim, maka dia boleh dikhaskan boleh dikhususkan dengan memasukkan alif alif lam. Tadi saya kata tadi, oleh kerana dia tu sifat, sifat kita, dia mesti attach dengan dengan benda ataupun kata nama yang dia nak sifatkan. So dia sendiri tak perlulah kita sebut the ataupun tersebut itu ke ini ke. Bila kita sebut the ni untuk kata nama yang dia nak sifatkan ada cukup dah. Dah memadai. The satu aja, tersebut satu aja, itu satu aja ataupun ini satu sahaja. Kalau kabirun bermakna besar. So besar ni umum. Kalau besar tu khusus al-kabiru. Sagirun umum. As-sagiru kecil khusus. Qadimun al-qadimu. Jadidun al-jadidu. Baru tawilun panjang at-tawilu. Tengok ah. Eh? Ya ni artinya syamsiah lah tu. Kalau ada sabdu-sabdu selepas alif lam tu artinya alif lam itu syamsiah. Kalau alif lam tu kita matikan baris dia artinya qamah Kamalia. Kalau kita ada Sabtu tu kita tahu lah ta ni termasuk huruf syamsiah. So pendek qasir. Kalau khusus al-qasiru. Jamilun cantik. Kalau khusus al-jamilu. Lazizun umum. Kalau khusus al-lazizu. Lazza sedap. Zayikun sempit umum. Ad-dayyiqu khusus. Hasanun bagus, cantik, lawab. Ini umum. Khusus Al-Hasanun. Maksurun patah, pecah. Umum. Masukkan Alif Lam. Al-Maksuru artinya khusus. Wasi'un luas, umum. Masukkan Alif Lam jadi Al-Wasi'un khusus. Dalam pelajaran yang bab yang kedua, Setelah kita belajar kata nama, kita belajar kata sifat. Kemudian kita gabungkan dua tu kan. Gabungkan antara kata nama dengan kata sifat. Maka terbentuklah gabungan mausuf dengan sifat. Babun. Ini kata nama biasa. Kalau kita masukkan kata sifat, katalah besar kabirun. So ini dah jadi satu gabungan yang intim, padu, kukuh. Seolah-olah dia satu kalimah. Babun kabirun. Dalam bahasa Melayu ke bahasa Inggeris kan? Kalau gabungan dua tu kita panggil frasa kan? Oleh kerana dia bermula dengan isim kata nama, sini bahasa Melayu panggil frasa kata nama. Frasa kata nama. Jenis dia sini adjektif. Sifat. Kata nama adjektif. So frasa kata nama adjektif. Dalam bahasa Melayu kita pun. So Arak dia tak ada tulis frasa-frasa gini. Frasa, -frasa ni orang putih dengan Melayu je. Dia tak. Dia tulis hubungan dia mausuf wa sifat. mausuf wa sifat. Wa Mausuf benda yang kena sifat. Babun lah. Sifat tu kata sifat lah. So dia tambah waw sini. Mausuf pun waw sifat. Ha, ni dah satu frasa lah. So nanti kalau makrifah. Sebab kita kata dia satu gabungan yang apa tu kita kata yang yang seolah-olah seperti satu kalimah dah. Gabungan yang kuat. Yang intim. Yang tak boleh difisahkan. Nanti apa-apa yang terjadi kepada salah satunya akan terjadi juga kepada yang satu lagi. Maknanya kalau kita masuk alif lam sini, Yang ni pun wajib nak masuk alif lam. Kalau kita buang tanwin sini, sini pun kena buang juga. Kalau kita bubuh sini bagi hadapan, sini pun bagi hadapan. Kalau kita masukkan sini bagi bawah, sini pun kena ikut bagi bawah. Kalau sini kita masuk bagi atas, sini pun kena bagi atas juga. So dia, Urdu kata, bilkul, bilkul barabar completely same. Al-Babu Al-Kabiru. Jadi terjemahan dia, pintu besar itu. Pintu besar tersebut. The big door lah kan? Inggeris tak kenal pula. Eh? Big dulu. Baru door. Melayu betul lah. Eh? Pintu dulu. Kamu dia yang besar itu duduk belakang tak betul lah. So, itu tu kena ada alif lam kan. Alif lam duduk sini. Lagi. 52, 53. Jadi kalau kita tengok jadual kita dalam bab yang kedua tu ada hubungan mausuh dengan sifat kan. Mausuh dengan sifat. Sama aja dia ada babun sahirun. Yang ni umum. Masuk bab yang ke tiga ni, gabungan itu akan jadi makrifah. Kena ada alif lam. So babun sagirun akan jadi al-babus sagiru. Kalau kita baca nanti, kalau kita wasal nanti, alif lam tu tak baca lah. Terus lompat. Al-babus sagiru. Melainkan alif lam di sini, alif lam qamariyah kan? So al-baytul qadimu pintu kecil itu. Rumah lama itu. Ar-rajul tawilu lelaki tinggi itu. Al-waladul jamilu budak lelaki yang cantik itu. An-nahru tawilu. Ah ha, tengok yang ni Syamsiah. Tompak terus. Sungai panjang itu, البحر الواسع لاو لواس الكتاب الجديد بوكو بارو اتو. الشارع الضيق جالان سمبي اتو. الكرسي كرسي المكسور الكرسي المكسور كرسي فاتحته Asyayul ladhidhu. Teh sedap itu ada di atas meja. Al-finjanul maksuru. Cawan pecah itu duduk di mana? Okey, ni satu je kata sifat kita masukkan. Eh? Kan? So dalam yang sinakirah kita kan banyak. Ada yang bawah tu banyak kan? Kata sifat. Baitun. Jamilun. Qadimun. Rumah cantik dan lama. Ini umur. A lah. A nice and old house. A beautiful and old house. Ada itu sini kan? Masukkan alif lam. Al-baytul jamilul qadimu. So dia akan jadi satu Gabungan yang satu Dianggap sebagai Satu kelima Seragam Ini pakaian seragam Memakai pakaian alif lam Memakai pakaian baris Yang tidak ada tanwin Baris dhamma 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 Sekarang ni kita tak belajar lagi ni Perubahan baris ni Tapi sikit-sikit boleh saya hint ha, Masukkan semua ni nak Kalau rajin nak masukkan Tukar semua ni Kalau baris Kita nak tukar bagi atas Ha, ah, sama bubuh sini sama. Al-Baba, Al-Saghira, Al-Baita, Al-Qadima. Boleh buat sendiri. Kemudian kita tukar bagi bawah pula. Yang ujung-ujung ni tahu. Ujung-ujung ni. Al-Baiti Al-Qadimi. al baitil al -qadimi. Al al qadimi Sini. Nahrun. Sebelum ni. Tajuk yang ke dua. Bak yang kedua kita tulis. Nahrun. Tawilun. Wasiun. Sungai panjang dan luas. Umum, sebuah sungai yang panjang dan luas terletak di sebuah kampung. Ada sebuah sungai yang panjang dan luas terletak di sebuah negeri yang jauh. mula mula kita umumkan. Itu umumkan dalam cerita kita sebuah sungai di sebuah kampung. Sebuah telah jadi? nahrun tawilun wasiun umum kemudian kita pun buat ayat selepas tu sungai yang panjang dan luas tersebut ataupun itu telah pun saya redah telah pun saya berjaya meredahinya wallahu alam bisawab